Hello, welcome back to my channel. So, hari ni kita nak cuba jawab satu soalan yang saya tengok dekat Facebook. Okay, ini soalan datang daripada satu group Katia V5, V6 learning group lah dekat Facebook. So, actually the question is straightforward. Macam mana kita nak dapatkan satu cara untuk convert perkataan ataupun letters atau words dalam Katia drafting kepada part design ataupun 3D. Kita nak tukar words, letters ataupun apa-apa simbol daripada drafting paper tu kepada 3D. So itu yang kita akan tunjukkan pada video kali ni lah. Alright. So untuk itu saya akan buka Katia V5 saya. Okay, ini kita punya environment Katia V5. So first sekali kita nak try replicate words dalam drafting. Jadi kita create a new drafting dulu. Okay, tak kisahlah sheet style ni ISO ke size pun tak kisah. Yang penting kita nak ada satu letter ataupun perkataan. So ini blank paper, kita akan masukkan satu words, satu word dalam blank paper ni. Okay. So letak nama saya. Ini okay, Iskandar. And then ini simple font. Jadi kita boleh besarkan dia punya size. Kita bagi lagi clear. Okay, transformation scale. Jadi kita akan scale scale letter ni, besarkan dia sikit. Mungkin dalam 5 kali ganda. Right. So lagi clear lah. So ini simple font. Let's say nak tukar font lain pun okey juga. Kita buka pergi font tu. Kita ambil handwriting. Mungkin ni okey kot. So kita ambil font ni. Kita nak tukar perkataan daripada drafting kepada 3D part. Okay, sebelum kita proceed kepada next stage. Pertama sekali drafting yang kita baru buat ni kita save sebagai okay, save as sebagai DXF. Okay, .dxf. Okay, ini saya save ke dalam desktop. So ini saya rename text 2 3D. DXF. Okay, save. Okay, dah lepas save kita tutup di draft ini. Tak payah save sebagai DWG pun tak tu. And then kita reopen balik DSF yang kita buat tadi. Okay, desktop. Okay, media. Text to 3D. DSF. Open. Okay, notice that bila kita open DSF ni. Okay, saya akan zoom in sikit. Dalam kawasan perkataan-perkataan ni. Okay, setiap line dalam teks ni, dia akan convert kepada individual element. Okay, apa maksudnya? Okay, dekat sini huruf A ni, tadi. A ni adalah satu huruf. Okay, termasuk dengan yang garisan ni lah. Tapi bila kita dah convert ataupun dah save as DSF, kita open DSF tu. Okay, huruf A ni terdiri daripada dua elemen. Okay, outer element ni dengan inner element. Sama juga dengan A yang ni lah. Sebab yang lain ni tak ada bahagian dalaman. R ni pun, satu letter sebelum ni, ni dah terpecah kepada dua elemen. Satu ni batang R, satu lagi dia punya muka R yang ni. Okay, semua dah terpecah. Okay, ini yang kita nak pakai untuk kita punya sketching nanti. Okay, sekarang ni kita akan create satu 3D part. Okay, part design. Tak sah. Okay, kita create satu part. Simple je, kita buat blok. Buat blok simple je. Okay, and then kita tag sketch tadi ke atas. Kita boleh letak 100. Okay, and then okay, ini simple lagi. So kita buat satu sample dekat permukaan ataupun edge ni. Tak ada purpose pun saja je. Nak tunjukkan yang kita boleh guna text tadi pada mana-mana permukaan 3D kita. Okay, ni kan? Okay, ini planar surface, ni pun planar surface tapi at a certain angle. So sekarang ni kita akan create a new sketch pada permukaan yang
chamfer ni, chamfer surface. Okay, sekarang ni kita berada dalam sketcher. Okay, kita pergi balik kepada DSF tadi. And then kita highlight kesemua perkataan yang kita buat. Okay, semua color orange. And then kita control C untuk copy. Okay, pergi balik kepada window 3D. Okay, ini masih dalam sketcher. Okay, sekarang ni kita nak paste. Control V. Okay, nampak tak dia paste dekat sana? Okay, jangan klik dekat mana-mana. Kita kena pastikan perkataan tu masih color orange. Jadi kita boleh gerak-gerakkan dia. Okay, saya nak zoom out sikit. Okay, perkataan ni masih color orange, bermaksud dia adalah active selection. So, kita translate perkataan ni ke tempat yang kita nak letak. Okay, translate buat berada di bawah sini, bagi port lah. Ini dia port orientation. Okay, ini translate. So, klik pada button translate ni. Okay, klik pada mana-mana titik mula. Okay, kita gerakkan dia. Pastikan duplicate mode tu deactivate. Okay, kita letakkan contoh dekat sini. Okay, sekarang ni kalau tengokkan perkataan tu ada banyak lagi ruang-ruang kosong. Kita boleh juga scale up perkataan yang kita masukkan. Okay, scale ada juga dekat sini. Tekan dekat scale. Okay, tekan pada mana-mana titik mula scaling, origin scaling. Okay, pastikan duplicate mode tu off, deactivate. Kita scalekan perkataan kita ni ikut kesesuaian yang kita nak. Okay, contoh macam ni. Okay, kita exit sketcher. And then, kita nampak sketch tu berada pada permukaan yang kita select tadi. So, sekarang ni, terpulang pada kita lah. Kita nak buat tagging ke, kita nak buat pocketing ke, ikut kesesuaian. Okay, contoh sekarang ni, saya tunjukkan kita buat pack. Kita packkan sketch text yang kita buat tadi. Okay, sini saya letak kena 5mm. Just nak bagi nampak yang perkataan tu nanti akan timbul daripada permukaan 3D. Okay, macam ni. Alright. Selain daripada tu, selain daripada pack, kita juga boleh tukarkan dia kepada pocket. Saya delete ni dulu. Tapi jangan delete sketch. Okay, sketch ni masih ada. Kita buat pocket ni. Kita create pocket. Dia mungkin mengambil masa yang lama. Sebab apa? Dia bergantung kepada teks yang kita pilih tu, ataupun font yang kita pilih. Contoh macam ni, setiap lengkungan S ni, dia akan create segmen-segmen kecil untuk pastikan yang curvature S tu follow teks font yang kita pilih. So, kalau kita punya teks font tu blocky, contoh macam Times New Roman ke, dia block-block, maksudnya tak banyak curve. A dia straight, kan? A straight, R ni pun straight. So, dia tak adalah banyak point. Jadi, bila tak banyak point, dia akan jadi lebih laju. Okay, sekarang ni kita buat cat. Okay. So, nampak dia dah ke dalam. Okay, mungkin tak boleh nampak. Saya zoom in sikit. Okay, nampak dia dah masuk ke dalam. So, itulah cara dia. Macam mana kita nak transfer teks daripada draft ke dalam 3D. Okay, dekat balik. Pertama sekali, kita create empty drafting. Ataupun kalau drafting tu dah ada, drawing dah ada, buka je drawing yang dah sedia ada tu, save sebagai DSF. And then, open DSF tu semula, highlight keseluruhan teks yang kita nak buat 3D. And then, masukkan ke dalam 3D part sahaja. Itu sahaja proses dia. Okay,